Hai, assalamualaikum semua. Hari ni nak share. First one, kita share tips. Ni semua orang dah tahu lah, cuma yang newbie belum tahu, okay? Customer semua belum tahu. Kata you all blend apa tu? Kunyit. Bila blend kunyit hidup kan, dia akan kuning kat belah sini semua kan. Don't worry. Plastik ni letak dekat luar rumah. Cuma bawa direct sun, okay? Dia nak cari matahari yang panas, betul-betul panas selama 2 jam. Nanti kunyit dia hilang. Kita nak buka lid cover kat bawah ni. Selalu orang tak tahu kan nak buka macam mana. Dan bila kita hantar tunjuk demo pun, diorang masih tak dapat idea macam mana nak buka plate kat dalam ni, okay? Sebab kalau you all buat dough, bila kita basuh pre-cream, sometimes kita kena bersihkan juga kat bahagian bawahnya, okay? Sebab dia punya tu ada yang melekat kat belah bawah plate tu. So nak buka ni senang je, okay? Untuk lapik dia macam ni, supaya bila korang buka plate tu tak jatuh ke bawah kena kaki. So letak macam ni, tangan empat jari letak atas ni, and you pusing anti-clockwise. Kau dengarkan bunyi tak macam tu, hai. Sudah buka. Dah tak ada. Masukkan cara dia. You all buat macam ni. Okay, nampak tak? Kita punya ni, kita kena align sama dengan segitiga ni, okay? Macam ni. Lepas tu, carefully, you insert the blade here. Bagi dia gerak-gerak. Bagi dia masuk slot lah, kita cakap. Masuk slot. Okay, and then you terus tetapkan dia. Pusing balik dia ke arah sini. Okay, kita nak test. Tengok dia jatuh. Alright, tak ada. So, oops. Just boleh gerak-gerakkan dia, okay? Be careful lah. The blade dia extra tajam.